Salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsikan kepada anda semua cara bagaimana kita nak uji motor kipas. Okey. Ini motor kipas yang baru saya beli dan kita perlu uji dulu sama ada dia elok ataupun tidak. Okey, cara nak menguji kita mesti lihat dia punya label. Okey, di sini dia bagi tahu hitam neutral, biru low ataupun speed nombor 1, putih medium ataupun speed nombor 2 dan merah ialah high, speed nombor 3. Okey, so kita lihat pada wire dia ada 4. Kalau 4 bermaksud 3 speed. So biasanya hitam memang neutral lah. Okey. Lepas tu tadi dia kata biru low, medium, high. Okey. So bagaimana kita nak uji dia? Kita bekalkan arus elektrik. Okey. Ini hati-hati sebab ni melibatkan elektrik yang dengan botan 240 volt. So apa yang anda perlu ialah anda perlukan wire neutral dan live. Okey. So yang neutral tu sambungkan kepada wire hitam. Okey. Lepas tu anda saya pun takut ni. Okey. Ni simpan jauh-jauh. Tamau saya kena. Okey. So biru ialah low, putih ialah medium dan merah ialah high. Okey, so saya hidupkan elektrik. Okey, anda lihat motor tu, saya sentuh pada biru, nampak motor berpusing. Saya sentuh pada putih, motor berpusing. Saya sentuh pada merah, okey, motor berpusing. Okey. So begitulah cara-cara kita nak pastikan motor yang kita beli itu elok ataupun tidak. Okey, ingat baca label. Cari warna neutral dulu. Biasanya memang warna hitam lah. Lepas tu yang 3 tu ialah speed. Okey. Yang hitam tu sambungkan kepada neutral. Wire live anda sentuh pada satu persatu. Okey, boleh? Selamat mencuba.